peralatan yang diperlukan untuk pemasangan. Kemudian sambungkan lower mask ke upper mask dan pastikan pada arah yang betul. Masukkan mask ke dalam luff sleeve. Seterusnya, dirikan mask dan masukkan mask ke dalam mask tab. Pasang bom ke arah gooseneck. Pastikan gooseneck pin dipasang terlebih dahulu. Masukkan mask ke dalam luff sleeve, kemudian pastikan gooseneck pin dipasang dan pastikan kedudukan layar selari dengan gooseneck. Kemudian matikan ikatan dengan menggunakan tali ball line supaya lebih mudah ditarik. Ikat clue tube ke bahagian clue layar di hujung bom dengan menggunakan reef knot. Ikat tali menggunakan ikatan reef knot dan sambungkan tali satu dari fair lead ke outhole grommet. Masukkan tali 2 ke blok 1 dan tarik tali 2 ke cam clad. Kemudian matikan tali dengan ikatan ball line supaya lebih mudah ditarik. Masukkan tali 1 dalam juni ham grommet yang telah diikat ke blok 1. Kemudian, buat ikatan ball line pada tali 2 di blok 1. Masukkan tali putih ke cam clad dan matikan dengan ikatan ball line. Pasangkan tali vang dan matikan dengan ikatan ball line. Masukkan tali 1 ke dalam klip dan matikan dengan tali dengan ikatan ball line. Ikat ikatan daisy chain knot di hujung tali hitam. Masukkan semula tali putih ke outhole fair lead dan matikan hujung tali dengan ikatan ball line. Kemudian masukkan tali 2 ke dalam cam clip dan matikan tali dengan ikatan daisy chain knot. Seterusnya, masukkan tali 1 ke dalam tuning ham grommet yang telah diikat pada blok 1, kemudian buatkan ikatan ball line pada tali vang. Pasangkan vang ke boom dan mask, kemudian masukkan pin dan lock. Masukkan tali ke clamp clip dan sentiasa kunci tali supaya tidak terlepas. Kemudian masukkan tali ke blok 3 di fore deck. Kemudian masukkan tali di blok 1, kemudian di blok 2 dan masukkan semula tali hitam ke blok 1 dan matikan dengan ikatan ball line. Makes it hard to see underneath. Did we ever know? Did we ever know?